Salut, Amenez à tous les pistes à ça. Bouge-toi. Quelle est? C'est ça. Ah, c'est là. Tu veux que tu aies une à ma calé, tu vois. Hello. Hello, hello. Salut. Please, for Kurdev, not Salut, please. Qui j'ai? Salut, please, please, please. Ne. I'll kill you, my dad. I'll kill you. I'm not doing it. Did you do it? Sorry, I'm eating. Say. Motorik pa tulad yung pagbalita ko. Kasi kung bina amang ang taong DJ Joro, mo'y pigin na kung napukulwi tulad na pandi na. Thanks to you, ako nating mo na best friend na siya. Thank you. Hello? Kuda siya? Hello? Mujilah aku ni jadi 5 minit baru kerja robot. Mujilah dia 5 minit baru kerja sedeh. Oh, mujilah dia rugi berdeh 5 minit lor rugi. Ah, mujilah dia apa? Jo. Tadi. Apa nak? Macam lagi lekuk ni, macam apa dah? Mana? Pansol lebih.